Baik, kita kembali pukul 8.09. Pukul 8.09, Hisham dengan Sahi masih lagi bersama. Okey, Sahi, pusing pertama okey? Kursi pertama okey. Pusing yang kedua lepas ni? Pusing yang ketiga lepas ni. Ketiga. Okey. Hari ini saya nak cakap sikit tentang kepentingan ekosistem maritim dan kepentingan marine kita menjaga. Sebab sekarang ni kebanyakan kita jumpa sampah sarap di laut. Banyak orang tak sayang laut. Macam Hisham sendiri, Hisham... Saya sayang laut. Sayang. Jadi bila kita ada rasa sayang ni, sebenarnya kita cerita mengenai, kita kecewa lah dengan beberapa sahabat-sahabat kita yang sebenarnya tidak pandang berat pun tentang kebersihan ataupun sistem ekologi yang ada di laut kan. Jadi kita terus ucapkan terima kasih pada mereka yang ada di sebelah kanan kita ni, sebab mereka berusaha bersungguh-sungguh nak pastikan bahawa ocean kita tu ataupun sekitar kawasan laut kita ni berada dalam keadaan yang sempurna, yang sepatutnya. Okey, dua tetamu, Sahi. Okey, Sahi ingin mengucapkan selamat datang kepada Sherin Mong and also selamat datang kepada Daniel. Terima kasih kerana sudah datang ke SPM. Terima kasih. Selamat pagi. Okey, thank you very much. Okey, sekarang ni kita cerita mengenai Ocean Hero Conservation Run, betul? Yes. Okey, kalau yang ni sebenarnya ini dikira sebagai kali pertama ataupun sebenarnya sebelum ni dah ada lagi penganjurannya? Actually, kita memang start as Ocean Hero Conservation Run pada kali pertama. Bertujuan actually untuk menjaga konservasi kita punya lautan. Kita memang ada idea yang sebenarnya untuk memberikan is actually for awareness lah, for the people especially right now, untuk kita mengetahui lebih mendalam lagi tentang kepupusan. Misal kata ada juga ikan paus ke yang memang ada sekarang yang a bit serious juga. Lepas tu kita Malaysia pun ada dolphin juga. Kita pun inginkan membuat penyebaran lebih mendalam lagi. Lepas tu kita pun ingin menjaga kepupusan turtle, that means the penyu. It's always menjadi isu kat negara kita. Betul. Okey, macam Sherin sendiri sebenarnya bila nak anjurkan program macam ni, kenapa nak sangat supaya program ni mesti dianjurkan? Kita punya team sebenarnya pun sudah start lebih kurang 10 tahun lalu untuk membuat lebih mendalam lagi untuk menjaga CSR. 10 tahun lah. Yes. Okay. So kita bertujuan untuk buat yang sekarang ialah actually memberikan lebih kuat lagi semua orang untuk menjaga kita punya persekitaran, especially terhadap plastik penggunaan. Betul. Because the pollution memang very much yang sampaikan ke tahap kita sendiri pun makan juga, because terdapat banyak mikroplastik di dalam perikanan juga. That's why kita inginkan memberitahu kepada semua masyarakat kita untuk menghadapi the kesedaran. Lepas tu bagi kita punya new generation untuk menukar, to transform diorang untuk to stop. Lebih baik to stop atau reduce penggunaan plastik. Betul. Yang single use plastik. Nanti kalau tak Sahi berenang ingat obo-obo punya plastik. Betul. Sahi pernah pergi scuba diving, saya pernah jumpa ada orang buang lampin pakai buang dekat dengan dalam 4 meters deep. Itu benda agak sedih. Macam banyak ibu bapa yang tak ambil tanggungjawab, tak ambil peduli, main campak je dari dalam daripada luar, daripada bot campak keluar. Okey, bagi Daniel pula, saya difahamkan Diana Ocean Hero punya duta kan untuk hari ini. Advocate, ya. Advocate. Boleh Diana ceritakan sedikit apa peranan Diana dalam Ocean Hero? Kita nak share dengan semua orang bahawa sekarang ni sangat serius masalah pollution with water in general. You know, you have the rivers, kita ada lautan. Kita ada 6 bilion orang di dunia, ya. Tapi kita hanya ada satu lautan yang kita share bersama-sama. Masalah plastik, masalah minyak, masalah chemicals dan synthetics yang masuk ke dalam lautan adalah sangat serius, dan dia mengganggu kehidupan ikan-ikan dan sebagainya di dalam laut. They can't live normally. Mereka sedang, orang kata they are suffering. Apa yang diorang makan, diorang tak nampak all these kehidupan laut ni, diorang tak dapat bezakan sama ada itu adalah mikroplastik ataupun itu adalah makanan sisa toksik.
ataupun makanan mereka yang sebenar. Jadi mereka makan dan lama kelamaan mereka jadi tak sihat, dan in the end what you have is a marine life yang tidak berkualiti dah. You know, you have salmon, you have tuna, tapi mereka all these haiwan ikan ni semua mengandungi chemicals yang sangat tinggi lah dalam badan mereka. Dan kita makan, kita pun sama absorb juga, dan kita boleh nampak banyak masalah-masalah kesihatan yang timbul balik kepada manusia disebabkan tindakan kita sendiri. Betul. Pengaruh selebriti sangat besar untuk memberikan so-called informasi dan juga kesedaran kepada publik. Bila mana saya rasa Diana dengan followernya yang tersendiri dan juga peminat-peminat Diana itu sendiri, ini peluang yang terbaik kan untuk Diana nak beritahu jagalah laut dan juga janganlah cemarkan laut. Jadi untuk aktiviti ini, bagaimana sebenarnya Diana main peranan dekat situ? Apa aktiviti Diana menyelam bersama ke ataupun bergotong royong ke, bersihkan sama ke aktiviti? Ini adalah yang pertama kali saya dengan Ocean Hero. Okay. Jadi selepas ini mereka ada banyak lagi aktiviti mereka untuk kita bring awareness untuk orang tentang betapa seriusnya masalah ini. Because now we have a lot all kinds of pollution. Betul. So, jadi yang mana satu kita nak fokus? Actually kita sebagai khalifah di dunia ni, we have to focus on all of it. Betul. You know, Betul. air pollution, water pollution dan sebagainya. Kerana sebenarnya saya agak sedih kerana awareness ni lambat. Sepatutnya satu generasi ataupun dua generasi sebelum tu pun sudah aware dah. Sebab sekarang ni we have to clean up our last generation punya mess. Betul. Apa yang jadi sebelum ni, generasi sebelum ni, kita yang sekarang kena hadapi. Bayangkan untuk generasi yang akan datang, mereka cuma dapat tengok Saya sangat akaun risau. sajalah. Saya sangat, I have 2 kids. Kita Jadi tak nak saya macam sangat tu. risau. Kita Ya. suruh kawan-kawan kita pergi pantai, panggil pelancong datang, tapi tengok sampah. Jadi ini peranan tadi kita dah tunjukkan gambar-gambar, ada selebriti Alex Yong, kita ada siapa lagi? Kita ada Chef Wan, Chef Wan. Dato' Chef Wan. Aha. Lagipun Ning Baizura pun datang untuk ada kita punya Ocean Hero Advocate juga bersama dengan Tengku Hishamuddin. Yang mulia Tengku Hishamuddin is actually kita punya patron. Kita memang I would say is very much appreciate because semua memang ada support this mission. It's actually not just one time because kita memang inginkan berterusan berlanjutkan this mission until as long as it can because it's more like a sustainable. Kita jalankan this event is actually untuk in line berselaras dengan United Nations Sustainable Development Goals yang memang ada SDG 14 Life Below Water. Yang ini ialah untuk menjaga kita punya lautan. Seumpama kita memang ada 17 goals sebenarnya dalam UN okay, SDG. Iya, and most of these UN SDG memang ada interrelated. Misal kata SDG 1 memang relates to the poverty. Lepas tu macam mana dia boleh buat macam between the poverty. Kita memang kena ada banyak-banyak different punya channel yang boleh untuk memberi sokongan terhadap semua misi kita yang jalankan. Lepas tu semua tu memang ada interrelation sama sesatu sendiri. Lepas tu kita pun inginkan menyampaikan kesedaran kepada semua orang. For this moment, for a start, this is just a kickstart, a beginning saja. Okay. Yes. Lepas Kickstart ni dekat mana nanti? Bila, kat mana dan siapa yang boleh involve? Kita memang ada Ocean Hero Advocate semua akan datang untuk ada lain-lain punya aktiviti. Misal kata kita ada mini obstacle punya challenge yang bertujuan mungkin kita akan buat also interrelate with to clean up the beach. Misal kata because this is more on the purpose that we want to bring it out for the people to realize that is what is happening, to go down to see whether the issues that right now memang serious. Sangat serius. Okey, di mana kita boleh dapat tahu tentang Ocean Hero Conservation Run ni supaya para penonton dapat tahu, supaya penonton dapat melibatkan diri? Okey, boleh melayari dekat Facebook Ocean Hero Conservation Run. Okey, kita ada kongsikan Ocean Hero Conservation Run. Okey, Diana, gunakan ruang ini untuk kita nak memberitahu kepada semua penonton kita khususnya supaya mereka lebih rasa bertanggungjawab kerana ini bumi kita, ini negara kita, kita yang bertanggungjawab. Okay, bagi Dee personally, we have to start going into zero waste living. Maksudnya kita
tidak boleh sentiasa berharap untuk menggunakan plastik for everything that we use. Jadi kita kena sentiasa cari alternatif untuk menggantikan plastik, untuk menggantikan barang-barang yang toksik tu dengan benda-benda yang lebih mesra alam. Dan dengan itu kita pun sentiasa kena nampak kalau ada sampah, jangan tunggulah makcik-makcik sampah datang kutip. Betul. It is our responsibility to clean up after our mess. So saya mengharapkan dengan generasi sekarang ni dan juga akan datang, kita kena bertindak cepat because now serius, masalah tu terlalu serius untuk kita ignore dah. Jadi bagi saya, let's work together to clean up this earth. Yeah. Can I add one more thing? I also would like to appreciate and thank to our endorsed channel is actually the Ministry from Mestec, which actually Dr. Nagu is the one who officiate kita punya event pada masa Sabtu lalu. Then we also have United Nations Resident Coordinator Mr. Stefan Prisner juga datang who to officiate this for this event, and of course our patron juga. So terima kasih memang. So we would also like to thanks for everyone's support as well. Terima kasih Di, terima kasih kepada Shirin di atas kesedaran pagi ini, dan saya rasa ramai dari kita sudah pun mendapat satu mesej sangat jelas. Tahniah di atas usaha ini dan teruskan perjuangan ini, sebabnya bukan anda sahaja, ramai lagi yang bersama, dan kita rakyat Malaysia yang juga yang kena bersama dengan mereka. Betul tak Sahih? Betul. Yang mau sampah. Betul. Okey. Jadi Sahih, selepas ini kita nak pergi kepada satu berkisah lebih dahulu Sahih, dan Max sudah pun